Selamat pagi semua, tentu Dr. Indah dari kiri, Dr. Indah sini. Hari ini ada patient dokter berumur 32 tahun, all the way daripada Kelantan. Untuk tanam rambut daripada Dr. Indah dengan tim Dr. Indah. Pertamanya, dokter nak ucapkan terima kasih kepada patient yang sudi datang jauhnya untuk buat transplant dengan kami. Berdoa sudi ramai kawan ini. So, kalau lihat patient, cara patient hilang rambut ialah patient hilang rambut bahagian depan, hairline dengan temples. Yang ini menyebabkan patient macam loss of confidence and then sangat-sangat nak buat hair transplant dah banyak lama dah. So, have been in touch with my marketing team for a long time. And then, doktor hari ini nak ucapkan sangat-sangat macam congratulations to him sebab memang dah datang dah, duduk dah sekarang nak buat prosedur balik kepada Kelantan dan dalam 6-7 bulan akan mulai tengok the good results of the new hair. So, this is the way sometimes patient wants to do hair transplant but because of time, because of budget, they save money, they plan their journey of their hair restoration. Most of all, they choose the right doctor to do their procedure. So, we like to thank our patient just quickly to show. So, this is how doctor dah buat hairline. Very conservative, like I said.